Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hai, saya Teacher Shaw So, hari ni uh, saya nak buat soalan bagi tajuk koordinat geometri Untuk soalan 2016 dan 2017 Uh, untuk 2016 ni soalan dia yang macam uh, tak pening sangat. Okay. So, soalan 2017 ni soalan dia soalan aplikasi and dia macam pening sikit. So saya terang soalan ni dulu dan baru saya buat soalan SPM 2016. Untuk soalan ni, okay, kita kena kalau soalan aplikasi macam ni, you kena faham betul-betul apa yang soalan ni minta. Dan baru kita boleh jawab kepada soalan tu lah menggunakan konsep asas yang kita dah tahu. Alright, so dari sini jom kita faham difahamkan masalah yang diberikan ni lah. Dia kata rajah empat, which is here, ni, menunjukkan sebuah bekas berbentuk silinder. Okey, ni bentuk silinder dengan panjang 20 cm. Jadi, dia dah cakap panjang ni adalah 20 cm. Sebab dia kata panjang. So, ini adalah bahagian panjang. 20 cm. And then dia kata lagi Yang diletak di atas lantai Dan rapat pada dinding So dia letak rapat kat dinding ni lah And then dia kata Q ialah satu titik pada tepi tapak bekas itu Which is kat tepi ni Diberi bahawa jarak titik Q adalah 2 cm dari dinding Okay untuk pemahaman lukis So dia kata Contohlah ni titik Q So, dia kata dua sentimeter dari dinding. So, saya lukis dinding kat sini. This is dinding. So, sini sampai sini adalah dua sentimeter. And then, dia kata lagi, dan satu sentimeter dari lantai. So, saya letak kat sini, lebih kurang satu sentimeter kat sini. This is lantai. So, jarak kat sini satu sentimeter. Okey, so ni adalah dia tunjuk macam ni. And then sini adalah bulatan lah. And then dia cakap, Mira ingin menyimpan bekas itu ke dalam sebuah kotak. Okey, dia nak letak dalam kotak yang berukuran 21 cm darab 7 cm darab 7 cm. Okey, yang ni yang boleh bagi orang uh, takut sikit. So untuk yang ni Kamu kena faham Dia ada bekas ni Dia nak masukkan dalam kotak ni So kotak ni dia dah bagi saiz Kamu kena tahu ni apa ni apa ni apa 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 pun kalau saya saya macam contohlah kalau saya tak ada idea saya lukis je. So cuba bayangkan dia nak letak dalam kotak. So this is the kotak. Ni kotak dia. Okey saya lukis tak cantik tapi tak apa. And then dia kata 2177. Kamu kena tahu 2177 ni apa? 2177 ni kalau untuk kotak dia adalah length time width time depth. Okey, BM dia saya teka sebab saya selalu tulis macam ni je. So L ni adalah panjang. Panjang. Darab lebar. Darab kedalaman. Ni maksud dia punya yang darab-darab-darab tu. So, panjang ni adalah yang paling panjang. Yang paling panjang dia tulis kat sini 21. So, panjang kat sini adalah 21. Kotak tu. And then, dia kata lagi, lebar dia adalah 7. 7 dekat sini. Lebar. Kedalaman tinggi. Kedalaman ni tinggilah. So, kedalaman ni adalah tinggi. Tinggi dia 7. Okay, fine. Panjang dia, 20, kat sini 20, kat sini 21 Confirm boleh masuk kotak ni Untuk panjang So sekarang kita kena check Dia punya lebar dengan tinggi ni cukup tak So untuk check lebar dengan tinggi Lebar dengan tinggi adalah dia punya bulatan ni Lebar dengan tinggi So untuk lebar dengan tinggi Kita kena tahu jarak dari sini sampai sini Dengan jarak dari sini sampai sini lah Tinggi dengan lebar dia sama Iaitu diameter Sini sampai sini So satu ni R iaitu jejari, jejari, jejari. So 2J bersamaan dengan diameter lah. Total kita nak tahu diameter ni. So kalau kat sini, sini adalah 7. Kita nak masukkan kepala dia. So kalau lebar dekat sini, 7, maksudnya kita boleh masuk lah. So sekarang kita punya masalah sama ada cukup ke tak. D ni, diameter dia sama ada lebih besar dari 7 ataupun D ni lebih kecil dari 7 Okey. Kalau lebih besar dari 7, maksudnya tak muat. Tak muat kotak. Macam tu. Kalau kurang dari 7, lebar dengan tinggi dia ni, lebar dengan tinggi untuk masukkan kotak ni, dia muatlah, muat kotak. So kat sini masalah dia sekarang kita kena cari R. So dia bagi kat sini titik dah satu titik iaitu titik Q. Tengah sampai hujung ni, kita dapat J. R dengan J ni sama eh. R tu radius. BMD J, jejari. So, kita kena cari jejari. Then, dua kali jejari bersamaan dengan diameter lah. Jadi, macam mana nak cari jejari? Kita lukis balik bulatan. Sebab ni dalam bentuk 3D. So, nanti takut tak nampak. Okay, saya lukis dulu. Kalau dalam exam, ni lukis je bulatan. Ni saya nak bagi nampak cantik sikit. Saya guna jengku lukis je lah. Saya buat bulat kat sini eh. Okay, so ni bulatan bulat untuk kita tengok lebar dengan panjang tu dan saya guna yang ni untuk bulatan ni lah Okay. and then kat sini adalah titik Q Q eh and then kat sini center kita nak cari J and then tadi maklumat yang telah diberikan saya copy balik je ni adalah ...saya garis kat sini, ni adalah... ...dinding... ...and then dekat bawah ni... ...saya garis dulu... ...sini... ...lantai... ...okay... ...so dekat sini... ...kita dah tahu jarak dengan lantai ni... ...tadi saya dah tulis... ...adalah 1 cm... ...sini sampai sini... 1 cm And then dekat dinding jarak dia adalah 2 cm Jadi dari sini actually untuk cari J ni Kita boleh dapat tinggi ni dengan tinggi ni Which is kita boleh cari theorem Pythagoras Terus boleh dapat So kat sini saya garis Sini Sampai sini You take Q Nampak tak? Dia dah membentuk sebagai segi tiga. Theorem Pythagoras. Jadi dari sini, sini kan R, panjang sini dengan sini sama. R juga, which is JJ. <laughs> Saya selalu biasa radius. Okay, J, J jari. So, J jari, and then tolak dekat sini, tolak dua. J, tolak dua. Sebab panjang total is J, and then jarak dengan Q ni dua. That's why kita akan panjang kat sini adalah, sini, panjang dia adalah J tolak dua. Okay? And then panjang dekat sini Total dia J And then tinggi ni 1 Dekat Q ni So kat sini panjang dia adalah J tolak 1 So untuk cari J Menggunakan teorem Pythagoras punya um, formula Kita akan dapat J tolak 1 square Tambah J tolak 2 square bersamaan J square. Ini memang formula teorem Pythagoras iaitu A square plus B square equal to C square. Ini memang teorem Pythagoras. Okay. So ni kita dah dapat nilai-nilai dia. Kita selesaikan kita akan dapatlah nilai J ni. Which is sekarang saya kembangkan dia. Saya akan dapat J square minus 2 J plus 1. Plus J square minus 4J plus 4 equal to J square. So kat sini saya akan dapat 2j square minus 6j plus 5 equal to j square. So kat sini saya akan dapat saya gerakkan kat sini jadi j square tolak 6j plus 5 equal to 0. So dari sini kita boleh selesaikan. Macam mana nak selesaikan? Tekan kalkulator je lah. So kita akan dapat kat sini Oh sorry saya buat pengiraan tadi <laughs> So equation tekan uh, polynomial 2 So isi je lah which is 1 Negatif 6 Dengan 5 So kita dapat kat sini uh, J sama dengan 5 Dengan J sama dengan 1 So kat sini is J tolak 5 J tolak 1 Kita patah balik je Sebab ni sama dengan kosong So bila dapat kat sini Kita kena pilih sama ada 1 ke 5 Dekat J ni So saya tengok kat sini Kalau saya letak 1 kat sini 1 tolak 1 kosong Mana boleh panjang kosong So 1 ni dah ditolak Tak boleh Jadi kita dapat kat sini Therefore J bersamaan 5 So bila kita dapat J bersamaan 5 Kita tengok balik untuk 5 5 ni J. J bersamaan 5. Okey, sampai sini okey kan? J bersamaan 5, kita nak tahu D. J tu baru panjang separuh. So D bersamaan 10 sebab 2 kali J which is 5 tambah 5 10. Panjang ni ni 5 ni 5. So 10 lah. Jadi bila 10 dia adalah melebihi 7. So tak muat. Jadi kita dia tanya kat ni setentukan sama ada bekas itu boleh disimpan di dalam kotak itu atau sebaliknya berikan sebab. So kat sini kita just jawab tidak boleh disimpan. Kerana diameter melebihi diameter ataupun kamu letak dalam kurungan tu luas melebihi Eh, luas pula lebar-lebar. Melebihi 7 cm. So, ini adalah jawapan dia. Okay? Dia senang je sebenarnya. Asalkan kamu kena faham lah konsep dia ni. Okay, so ini untuk soalan 2017.